Jom subscribe. What's up, gang? It's Caprice. What is on the news today? Temui tiga objek misteri. Ariel, Zafriel dan keluarga hampir kena sihir. First of all, Malaysia. Bukan artis je kena. Orang jual sate di tepi jalan pun kena. Alang-alang, black magic and sihir is forbidden and haram in Islam. Cek cuma nak bagi cadangan kepada pihak JAKIM dan JAIS. Apa kata mereka buat unit khas? Bukan untuk tangkap basah, tetapi untuk tangkap bomo dan orang-orang yang main sihir dan santau. Tangkap yang terlibat dan penjarakan bagi Caprice lah. Daripada buat tindakan keras kepada golongan LGBT, lagi berfaedah kalau JAKIM JAIS ambil tindakan keras kepada orang yang main sihir. Benda tu memang ganggu masyarakat. Dari segi ekonomi, kesihatan, LGBT pula paling teruk. Sakit bontot, tu pun mereka yang nak. Sihir dan santau ni tak ada siapa nak. Tangkap yang terlibat dan penjarakan. The best pendinding adalah solat, zikir dan doa. InsyaAllah. Bye. Thanks for watching.